pihak Jabatan Siasatan Jenayah IPD Kelang Utara telah menangkap seorang perempuan dan seorang lelaki Melayu dan merampas 6 pucuk airsoft pistol dan 2 laras rifle juga airsoft bersama beberapa peluru hidup. Dan hasil daripada siasatan jalankan mendapati senjata-senjata airsoft ini, tak kira lah sama ada dia pistol ataupun dia rifle, diubah suai bagi membolehkan senjata-senjata ini menggunakan peluru sebenar ataupun menggunakan peluru hidup. Dan senjata-senjata ini juga didagangkan melalui media sosial ke beberapa negeri. Itu yang saya katakan tadi, dia melibatkan beberapa buah negeri. Jadi ops yang kita jalankan ini memang menjangkau negeri Selangor, bukan setakat di Selangor saja. Dan ekoran daripada maklumat yang kita peroleh pada ketika itu, pihak JSJ IPK Selangor telah menubuhkan satu pasukan khas bagi mengesan pembeli dan individu yang berkaitan dengan kes ini. Dan hasil daripada operasi yang dijalankan ini, kita telah berjaya menangkap 43 orang, iaitu 39 lelaki dan 4 perempuan di seluruh Malaysia. Di sini saya ingin bagikan pecahan tangkapan-tangkapan yang dibuat oleh pihak Jabatan Siasatan Jenayah Selangor yang saya katakan tadi menjangkau sepadan negeri Selangor, iaitu di Selangor sendiri 18 orang, Perak 5 orang, Kuala Lumpur 4 orang, Kedah 4 orang, Johor 3 orang, Pahang 3 orang, Negeri Sembilan 2 orang, Pulau Pinang 1 orang, Kelantan 1 orang, Terengganu 1 orang dan Sabah juga 1 orang. Jadi ini semua tangkapan-tangkapan yang kita buatkan, ekoran daripada Op Provos yang kita laksanakan.